Selamat sejahtera semua. Suatu tamadun atau bangsa hanya dapat dibina melalui masyarakat yang mengamalkan budaya ilmu. Cara utama membina budaya ilmu dalam sesebuah masyarakat ialah melalui amalan tabiat membaca yang berterusan. Kementerian Pelajaran telah melaksanakan pelbagai program galakan membaca di sekolah-sekolah. Walau bagaimanapun, kesan daripada program tersebut masih belum mencapai tahap yang dikehendaki. Dengan demikian, Kementerian Pelajaran dan pihak sekolah perlu mencari pendekatan baru bagi melaksanakan program galakan membaca yang lebih berkesan dan dapat dijalankan secara berterusan. Untuk melaksanakan pembelajaran sepanjang ayat, budaya membaca di kalangan pelajar, pelaksanaan program ilham perlu diteruskan. Apakah caranya? Sebagai seorang guru, bagaimana kita hendak menggalakkan murid membaca? Oleh yang demikian, Pusat Sumber Sekolah mengambil insentif dengan mewujudkan rak buku maya untuk kegunaan semua pelajar. Dengan perkataan lain, pengguna tidak perlu ada ke perpustakaan berkenaan untuk memperoleh buku cerita bahan bacaan. Sebaliknya, buku cerita dan bahan bacaan boleh diperolehi melalui rak buku maya. Penyataan masalah. Melalui kajian ini, saya mendapat tahu murid kurang membaca buku cerita selepas tamat sesi persekolahan. Selain itu, murid juga kurang berkunjung ke pusat sumber untuk proses bacaan. Seterusnya, masalah utama dalam program ilham tidak dapat dijalankan ialah pandemik COVID-19 yang melanda negara kita pada tahun 2020 menyebabkan perintah kawalan pergerakan dilaksanakan dan semua sektor ditutup termasuk sektor pendidikan. Keadaan ini menyebabkan murid belajar dari rumah. Keadaan itu menyukarkan murid untuk memperoleh bahan bacaan. Seterusnya, pemantauan data nilam juga menunjukkan tidak memuaskan kerana murid tiada sumber bacaan. Keadaan ini menyebabkan graf purata bacaan merosot. Kumpulan sasaran. Semua murid SJKT Lada Banapurin terlibat dalam program rak buku maya ini. Objektif kewujudan rak buku maya sebagai pemangkin program ilham. Objektif umum. Memastikan tiada murid ketinggalan dalam proses pembacaan. Objektif khusus. Membudayakan sikap suka membaca di kalangan murid sekolah jenis kebangsaan Tamil Lada Banapurin. Seterusnya, menjadikan budaya pembelajaran sepanjang ayat. Seterusnya, memudahkan pelaksanaan nilam walaupun pelajar berada di rumah. Seterusnya, memastikan budaya membaca tidak tergendala disebabkan oleh pengajaran dan pembelajaran. Dan akhir sekali, melahirkan pelajar yang celik dengan ICT dengan menggunakan telefon pintar. Cara pelaksanaan rak buku maya. Guru Pusat Sumber mewujudkan rak buku maya. Seterusnya, Guru Pusat Sumber memaknai bahan bacaan di rak buku maya. Guru kelas akan memantau penglibatan murid dalam penggunaan rak buku maya dan akhir sekali, pelajar merekod bahan bacaan dalam sistem ikon ilham selepas membaca buku cerita atau bahan bacaan yang terdapat di rak buku maya. Faedah rak buku maya, tiada murid ketinggalan dalam proses bacaan. Seterusnya, semua murid dapat mengakses rak buku maya di mana jua mereka berada. Seterusnya, pelaksanaan nilam dapat diteruskan tanpa sebarang masalah dan akhir sekali, pelajar dapat menghayati budaya membaca sepanjang ayat. Impak rak buku maya sebagai pemangkin program nilam. Data di atas menunjukkan jumlah murid mengikut kelas. Tahun 1, 14 murid. Tahun 2, 9 murid. Tahun 3, 9 murid. Tahun 4, 7 murid. Tahun 5, 10 murid. Manakala tahun 6-11 murid. Graf pertama menunjukkan rekod pembacaan murid dalam program ilham. Data diambil sebelum kewujudan rak buku maya. Data sebelah pula menunjukkan rekod pembacaan murid selepas kewujudan rak buku maya. Sebagai contoh, sebelum kewujudan rak buku maya, hanya 3 orang pelajar sahaja terlibat dalam program ilham. Tetapi angka ini bertambah kepada 9 orang pelajar selepas kewujudan rak buku maya. Kita boleh melihat hasil perbezaan yang ketara penglibatan murid selepas kewujudan rak buku maya. Kewujudan rak buku maya menjadi asas kepada kejayaan sekolah dalam
Johan Anugerah Pusat Sumber Sekolah Peringkat Daerah pada tahun 2021 dan juga memenangi tempat ketiga peringkat negeri pada tahun yang sama iaitu 2021. Perpustakaan Maya adalah gabungan kedua-dua perpustakaan, tetapi perbezaan yang nyata ialah bahan-bahannya mesti boleh diakses melalui rangkaian. Tidak dapat dinafikan bahawa rak buku Maya memainkan peranan yang penting dan menjadi pemangkin program nilam sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Banapurin. Sekian, terima kasih.